Adakah boleh memejamkan mata ketika solat kerana terganggu tumpuan oleh baby-baby comel atau anak-anak kecil yang bergaduh? Kalau mereka bergaduh masa kita solat, lepas tu kita gerai, apa patut buat? Payuh berlaku. Nih, budak-budak main tain semayal, kena jaga sikit orang tua tu, anak-anak tu dah. Bagus, bawa anak-anak ke dalam majlis ilmu, bagus. Kita sebut dah. Tetapi ada larangan dah, Nabi larang masuk ke budak-budak di dalam majlis. Nabi kata, tiga golongan manusia jangan menghampiri masjid kami. Pertama, orang gila. Jangan buat tasawuf. Rumah kita ada orang gila, ajak dia mari makhluk. Ah, tak ada apa. Yang mari kubai orang gila tu, kubai habislah. Jangan. Kedua, orang hik ataupun junuk. Jangan mari dalam masjid juga. Ketiganya, budak-budak. Eh, kalau kita boleh kawal, molek. Kalau kita tak boleh kawal, jangan bawa. Kerana apa? Kerana salafus soleh dulu kata, budak-budak kalau mengganggu orang dalam masjid, budak tu kalau bawa ke masjid dan mengganggu orang dalam masjid, maka budak tu akan tak hidup lama. Bukan ambur royak ni orang kata, oh. Doa kau anak ambur, kau kata, dok. Salafus soleh dulu kata, budak ni tak panjang umur dan akan sakit. Sebab tu kita tengok anak kita sakit apa? Main dalam masjid. Main dalam masjid. Kerana apa? Kerana doa orang dalam masjid. Makcik tu nampak senyap. Makcik tu duduk tengah semaya senyum kan. Nampak duduk main tarik kain-kain. Eh, aku kata budak ni aku telah. Kain berapa dia. Ya doa tu. Mulut dia memang tak apa. Nah, oh, budak-budak buat kira. Betul budak-budak buat kira. Tapi orang. Perasaan orang ada dia terdoa kepada dia. Sebab tu kalau kita boleh kawal baru bawa. Kalau tak boleh, jangan. Nyanyo lah. Nah. Jadi kalau nak kejar mata boleh, takut dia tarik kain kita budak lah. Nak kejar mata boleh, kosyok kodok. Ya budak ni yang main macam-macam masuk dalam kain lah. Kejar mata pun duduk dalam kain tu. Eh, ha, jadi no pandai-pandai lah. Kejar mata kogak pun dia supaya kosyok. Eh. Jadi tak apa, biasanya semaya ni kena tengok pak sujud. Tapi kalau nak kejar mata, kalau ada sebab tak apa hukum dia.